Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdinuhu wa na'udzu billahi wa min sayyiati a'malina man yahdihillah fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'an a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aduh. Okey. Mana? Sambung ni. Baik gosok nanti pen dia nanya. Sama. Ini juga. Ini sebab aku dah. Okey, sambung di muka surat 131. Oh, nyanyi wah ya dia kata 331. Okey. Yang ke 32. Mana? Nusaibah binti Haris. Nusaibah binti Haris. Alaikulungnya Ummu Atiyah. Ummu Atiyah. Ummu Atiyah. Ummu Atiyah. Siapa dia pula Ummu Atiyah? Hai, kurang lalu aku tak. Hari tu Amirah. Ni Ummu Atiyah. Pula siapa dia pula? Hai. Ummu Atiyah. Ummu ni Ummu Amarah Nasibah ya. Iya. Nasibah. Ummu Amarah. Okey. Nasibah binti Ka'ab. Ni buku ni. Binti Ka'ab. Ya sih. Bin Amru bin Auf Ansariyah bin Auf Ansariyah. Auf Ansariyah. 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 Auf Ansariyah. Itu gelarannya yang masyhur. Ilah. Masyhur ialah Atiyah. Yang masyhur ialah Ummu. Ialah Ustaz ini baca kejap. Ummu Atiyah. Bila yang masyhur Ummu Atiyah ya. Al-Ansariyah. Mana? Ialah Ummu Amarah. Ummu Amarah. Itu
Siapa dia kak budak bagi dia duduk. Ayu ni. Amarah titik. Lalu ni. Beliau berbaik kepada baginda. Kita ni baca dah. Kepada baginda sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ketika Ambil rambut. baik Itu rambut. atau BAI Kalau Koma rambut jatuh. baik atau mana baik atau Alvin ni Akobah Ustaz ni kedua Ustaz ni ke sama? Akobah AQABAS Adik. Sebab apa sih nanya? Akobah kedua yang seterusnya titik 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 ya itu titik okey titik okey nah ini baru Nusaibah bin Haris Nusaibah binti Haris Nusaibah binti Haris Ustaz ni lagi. dari guru Mu'atiyah okey okey nama sebenarnya ialah Nusaibah Katuk sini. binti Haris Ansariyah titik gelarannya yang masyhur ialah Ummu Hadiyah Ansariyah Kafisa titik senyum titik beliau merupakan sahabat Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam apa dia ni yang masyhur dan
artinya menetap di menetap di pasrah titik Al-Israh ni dia dekat dengan Madinah. Beliau juga salah seorang yang berbai'ah dengan baginda sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dan banyak menyertai dalam dan menyertai peperangan bersama baginda. Okey, Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam pernah membantu dia memandikan jenazah anak Nabi yaitu Zainab binti Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Binti Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Okey, habis. Orang sekeliling Rasulullah habis dah. Esok insyaAllah kita akan masuk bab baru, iaitu pembantu, yakni khadam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Esok kita buat lagi insyaAllah. Ini ambil tak ikutlah siapa ambil gambar. Boleh. Boleh susah tak boleh. Esok kita buat ni kacang atau pembantu Rasulullah. Weh, mesti satu pula dah. Weh, dia lain baku. Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah. Alhamdulillah. Hari ni kita dah habis dah buat hari ni buat orang keliling Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dah habis. Orang di sekeliling Rasulullah di kalangan wanita dah habis. InsyaAllah esok kita akan masuk bab baru, iaitu bab
Membatukan. ataupun khadam baginda Rasulullah SAW. Baik, bertabur. Kamu dia. Wanita. Dah. Dah. Baik bin Sabit. Sabit. Belakang dia. Okey, wanita tinggal. Komang. Ada. Sebang. Ada macam ambil selera dia. Dapat tapi gambar-gambar. Dia habis sini. Baik bin Sabit. Lalu ambil gambar waktu itu. Banyak lagi. Full memang dia. Oh, lepas. Tadi tu pukul pertahankan. Ni apa dah? Apa dah? Susu. Mana boleh? Tak boleh. Sikit tu. Sikit tu. Dua banyak ya. Kau saya habis sekali. Bom 5 kali saya ambil. Okey, baik. Oh. Surat sekali 5 kali saya ambil. Apa tu sini? Oh, tak heavy ah. Ada. Cepat reh. Ni lagi. Lagi. Belum ke surat. Alhamdulillah hari ni habis. Selagi pada-pada. Cili Rasulullah. Mana nak ambil gambar? Rumah ada apa? Atas. Sihat tu. Mandi sini ambil sayur. Nanti ya. Oh, dia lah tu buku sini lah. Buku kena lain. Tak ni. Tak apa. Faris bayar je kan bayar ni. Ay, kau kena. Batu kau kena. Dan dia buat tadi apa? Faris kita guna tempoh hari juga. Tak pun kita. Okey. Kita kena harap ke Faris semua. Ai sayur tu. Kita harus tutup. Boleh? Kau nak? Kakinya telah dipaku. Bisa kuat. Telah dipaku. Gapah. Soalnya dapat kakinya telah dipaku. Telah dipaku ke bumi. Ambil gambar deh. Titik. Mati juga bila. Bukan tak berapa dah. Raya balik kan? Gana balik. Dia nampak. Balik pun. Dia Berangan kanda. ganda. Berangan kanda. KSA. KSA. Kanda Q. Betul Q. Titik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Memutus Sa'ad bin Mu'az dan Sa'ad bin Ubadah. Sorry. Ubadah. Kepada skrin kepada ya tu pula kepada kau tak? Kepada kau tak? Pada tengok di bosku. KAAB Ka'ab Asad Ada okey. Tengok di bosku. Kom Bin Asad. Asad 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 koma pemimpin Yahudi skrin hoti tak tadi yang itu skrin itulah apa ni ayat tisu. kolak ni Saya nak guna. biar tu jadi buka skrin ni buka mana ni Siap tak? siap dah Balik dulu.
Mana Iras? Keju dah. Kena. Keju, baru tahu keju. Tak lah sekeliling dulu lagi. Okey men, duduk. Kita nak duduk lah. InsyaAllah. InsyaAllah esok kita sambung. Siapa nak ambil gambar besar lagi? Jangan buka, jangan buka. Oh, apa ni? Ni. Boleh ambil gambar kau. InsyaAllah esok kita Hari sambung. ada hari, jaga tu hari. Ada lah. InsyaAllah. Saya dulu, hari sepak hari. InsyaAllah. Kita nak siap lagi dulu. Mesin dia. Apa Masa ni atas kau. Tak dah. Dah. Tak dah. Ada dah? Ya. Dah. So lagi. Ya. Dah. Besar. Buat ni. Dah. Buat ni budak saya. Ambil ni segala. Semua lah siap selalu. Hiras. Okey dah. Mungkin buat ada semalam Buat ada semalam juga. Buat ayah. Allah. Ayah. Ambil apa? Mana? Hiras. Hiras. Mana ni? Hiras. Oi. Mana ni? Pecik dia lah mungkin. Pecik dia. Ayo lagi dah orang. Situ mula. Habis okey bakar. Ni semua. Ni ni. Alih apa ni? Mat ni. Inna lillahi wa inna raji'un. Oh ni buat dah. Oi, buat dah ni. Buat dah. Ambil gambar. Bang sini. Ambil gambar. Tengok. Ambil tak beras. Rambut ni. Ni sambung kiri dia. Macam mana? Ni lah ni. Sini racing geruk. Jangan tukar. Dah geruk. Air. Tik, jangan tik. Lagi. Bon? Tik. Apanya? Pada malam Atik. Oh. Tak. Okey, boleh buat. Aku siap. Okey, wallahu a'lam bishawab. Duduk. Wei. Mari dulu. Allah, banyak mula. Mana? Putu pesodeh. Duduk. Okey, wallahu a'lam, kita tutup silah dengan membaca selawat tahmidiyah insya-Allah. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bil qurabu wa tuhalla bihi hawaidu wa tunalu bihi rawaidu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bil uqadu wa tanfariju bil qurabu wa tufada bihi hawaidu wa tunalu bihi rawaidu wa husnul khawatimi wa yustasqamu biwajhil karim
وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس ونفس بعدد كل معلوم له اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتفضى به الهوائج وتبلو به الروائج وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس ونفس بعدد كل معلوم له اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتفضى به الهوائج وتنال به الروائج وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله كل لمحة ونفس ونفس بعدد كل اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتفضى به الهوائج وتنال به الروائج وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sejuk angin ni. Bola. Aduh. Budak saya pun. Hei, bola. Allah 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 Jom Raja Baik jom kerja tu terus siap Pagi lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.